ya udah tuh masuk lah. Babi. Kau nak ke mana tu? Kau pegang leh. Kau tolak kita orang babi. Yasin memang lah. Yasin mana boleh orang rapat kan? Oh ya. Thank you.
yan to. Kuya. Kuya. Bawa ni Selia tu. Kau tak nak buka spring tau. Aku mati tu boleh kekal. Gua nak termilih ni. Iman, gua punya perahu dah nak tenggelam. Salah Jok, salah. Tak, dia macam dah miring kan. Tak. Yang belakang Alfa. Eh, kayu ye, tadi ye. Thank you.